Ini juga di Johor, seorang lelaki maut selepas terlibat dalam kemalangan di Jalan Simpang Renggam Batu 37 Keluang kira-kira 7.50 pagi tadi. Mangsa Muhammad Razi Yahaya, 27 tahun, yang memandu kereta menuju ke Kulai dilaporkan cuba memotong kenderaan lain sebelum terbabas. Mangsa meninggal dunia di lokasi kejadian. Mayat mangsa dihantar ke Hospital Keluang untuk bedah siasat.